Program Pembangunan Bola Sepak Negara NFDP membenarkan akademinya di semua negeri dikendali Persatuan Bola Sepak Negeri FA. Perkara berkenaan hasil perbincangan bersama Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM melalui mesyuarat jawatankuasa teknikal dan pembangunan belia FAM yang dipengerusikan Datuk Sri Subhan Kamal semalam. Ke arah itu, Ketua Pegawai Eksekutif NFDP Safirul Azli Abu Bakar berkata satu inisiatif segera perlu dilaksanakan. Kita akan kahwinkan pusat-pusat NFDP di state dengan state FA. So, maksudnya kalau state FA itu belum bersedia untuk menubuhkan akademinya yang sendiri seperti JBT, seperti Felda dan Akademi di Putrajaya, dia akan mengambil sekolah sukan negeri kita sebagai akademi elit. Sebelum ini, NFDP pernah bekerjasama dengan Persatuan Bola Sepak Kedah KFA dan Persatuan Bola Sepak Selangor FAS melalui sekolah sukan negeri masing-masing dengan mewujudkan akademi KFA serta akademi FAS. Tambahnya, NFDP akan memberi segala keperluan asas akademi manakala yang selebihnya akan diuruskan Persatuan Bola Sepak Negeri. Beliau berkata demikian pada majlis berbuka puasa bersama Adidas.